Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada freemalaysiantoday.com. Kerajaan perpaduan tidak stabil, ahli parlimen BN boleh ugut untuk keluar bila-bila masa, kata lelaki bersatu. Kerajaan perpaduan di bawah pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim tidak stabil dan boleh diancam pada bila-bila masa oleh Barisan Nasional, kata Ketua Penerangan Bersatuan Saiful Wanjan. Beliau berkata situasi itu sama ketika Kerajaan Perikatan Nasional di bawah pimpinan bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin dan kerajaan dianggotai Menteri PN dan BN yang diketuai Naib Presiden UMNO Ismail Sabri Yaakob. Wan Saiful berkata Kerajaan Anwar bergantung kepada Blok 30 Ahli Parlimen BN dalam kerajaan perpaduannya, dan jika mereka menentang desakan Anwar untuk melakukan pembaharuan, mereka boleh menarik balik sokongan. Saya kasihan kepada Perdana Menteri kerana bercakap tentang pembaharuan tetapi berdepan dengan kumpulan yang boleh mengancamnya dan mempunyai rekod menjatuhkan kerajaan jika tuntutan mereka tidak dipenuhi, katanya dalam wawancara di Astro Awani malam tadi. Muhyiddin, pengurus PN, meletak jawatan pada Ogos 2021 selepas 15 ahli parlimen UMNO menarik balik sokongan mereka kepada PN yang membawa kepada kejatuhan kerajaannya. Beliau digantikan oleh Ismail yang berdepan tekanan UMNO untuk membubarkan parlimen dan menggesa pilihan raya awal. Pilihan raya umum pada 19 November membawa kepada parlimen yang digantung dengan Anwar dilantik sebagai Perdana Menteri pada 24 November mengetuai kerajaan perpaduan yang terdiri daripada Pakatan Harapan, BN, Gabungan Parti Sarawak dan Gabungan Rakyat Sabah. Anwar juga mendapat sokongan Ahli Parlimen Muda, Warisan Parti Bangsa Malaysia dan Parti Kesejahteraan Demokratik Masyarakat dan dua orang bebas yang katanya memberikan kerajaannya majoriti 2/3 di kawasan Dewan Rakyat. Bagaimanapun, Pakatan Harapan telah menarik kritikan kerana memilih untuk bekerjasama dengan BN memandangkan penentangannya terhadap pemimpin BN yang sedang menghadapi kes mahkamah yang berterusan. Menyatakan bahwa kes rasuah pengurus BN dan Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi akan menjadi urusan yang diawasi dengan teliti, Wan Saiful mempersoalkan kesannya terhadap kerajaan Anwar. Apa akan jadi jika dia didapati tidak bersalah? Dan jika Zahid bersalah, apakah akibatnya kepada kerajaan? Ini isu besar, kata ahli parlimen Tasik Gelugor itu. Wan Saiful berkata beliau berbangga kerana PN memilih untuk kekal sebagai pembangkang dan tidak mengenepikan prinsipnya, sambil menambah ia berbeza dengan Pakatan Harapan yang sanggup mencapai kompromi dengan BN. Cuma saya bimbang dengan sikap ahli politik populis dalam kerajaan PH yang membuat orang ramai muak dengan ahli politik, katanya. Hari ini mereka mengatakan satu perkara, esok mereka mengatakan sesuatu yang berbeza, dan hari selepas itu mereka mengatakan sesuatu yang lain lagi.